Masalah Ya. Ish. tapi tapi kau jangan main button apa ni, dump fuel. Ah, tu bahaya. Okay. Malaysia ada sebab the the keyword yang kau kena tahu keyword yang betul kan. Oh, letak Wow. ni kau. Kau tengok dah, kau tengok dua je, weapon dengan sistem ataupun weapon sistem radar. Roland. Sibai Roland. Roland, mana mu dekat habis dia tu? Too close, bro. Okay, elect. Oh shit, dia masuk. On. Copy that. Salin. Who are you? You're not registered as a friendly anymore. Electro optical selalu kat throttle ke tu? Aku letak kat throttle. Eh, jap. Please. Kau pakai, kau pakai ni kan, Ray? Kau pakai hotas. Watok kan? Haa, ah, watok. Ni aku send kau file ni. Haa, ah, okay. Tapi untuk throttle je lah. Jap. Kat mana nak makan? Config eh? Config. Pendah gila friendly tu. Config input, yes. Aircraft. Aircraft, pilih aircraft. Lepas tu kau kena ambil dua-dua. Dia joystick dengan throttle. Launching aspect. Branded, branded. Ni eh? Still yeah, kau tengah live. Luar ke apa? Joystick, joystick. Luar file. Betul lah, luar file. Ini fuck. Dia patut ada I safe. I need your identification, sir. Please. Radar contact. Aircraft input masuk bukan ni je, jap. Ni kat save file kau kan? Betul tak? Tak, save file kat sini, jap. Dia tak selaku dalam save file. Oh, speed aku mark 1.27, still aku tak dapat dia lagi ya. Yes. Shit. Config. Kau laju lagi kau nak? Ni, jap. Ah, dia dah dekat kau ambil dalam joystick dua-dua tu kau ambil. Apa je, je ambil aja lah mana? Ambil joystick, ambil throttle. Throttle je lah. Aku ambil throttle boleh juga. Aku akan ambil KB. Oh, yalah, yalah. Kau ambil aku atas kau ambil F. No meeting. Okay. Aku nanti F load je file tu. Kena tutup DCS dulu lah. Tutup, yes. Edit the commenting. Okay. Oh. I have no idea. Splash ke tak kawan ni? Yeah, I can. I can. Splash. Splash ya? Yes. Yep. Yang tinggi tu kau tembak dia? Yep, yep. Yang tinggi. Dah. Oh, kau tengah kejar dia, aku tak tahu. Loh, aku pergi tadi aku cari dia. Mana dia? Aku dapat Angels 24 paling kanan sekali dia.